Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera dan selamat datang ke channel Izwan Bakar. Dalam video ini saya akan share kepada anda macam mana kita nak edit video gaya pro dengan menggunakan DaVinci Resolve. Anda nak video channel anda banyak view ataupun anda nak belajar perkara teknikal tentang YouTube, nak belajar grafik dan marketing, pastikan anda subscribe dan klik butang loceng di bawah. Hai, selamat datang, welcome back to channel Izwan Bakar. Okay, dalam video bahagian ketiga ini saya akan share macam mana kita nak edit video YouTube menggunakan DaVinci Resolve. Okay, tapi dalam video part 3 ini kita akan belajar macam mana kita nak tambah audio ataupun kita nak tambah lagu, kemudian kita akan hilangkan noise, lepas tu mungkin kita akan masukkan teks contohnya. Okay, jadi sebelum kita start dengan tutorial, saya nasihatkan supaya anda tonton video dari awal, iaitu kalau anda belum tengok lagi part 1, anda boleh terus pergi ke link di bahagian description ke bawah ni. Saya ada bagi link supaya anda boleh belajar dari awal, kemudian kita akan teruskan dengan video-video yang seterusnya lah. Okay, jadi kita tanpa melengahkan masa, kita akan terus ke kita punya tutorial DaVinci Resolve. Okey, ini adalah bahagian dashboard DaVinci Resolve. Sekali lagi saya nak ingatkan anda, kalau anda belum pernah tengok video part 1, okay, saya sarankan anda pergi tonton video saya yang part 1 dahulu sebelum anda terus pergi ke part 3. Okey, jadi anda boleh klik di bahagian description di bawah. Okey, jadi saya akan teruskan dengan tutorial yang ketiga. Dalam tutorial ini saya akan masukkan audio. Okey, dari mana saya akan dapatkan audio yang percuma? Kalau kita tersalah pilih audio ataupun kita tersalah pilih lagu, mungkin akan kena copyright lah. Okay, jadi dalam pemilihan lagu ni kita kena berhati-hati, dan apa yang paling selamat pada saya akan cuba dapatkan lagu-lagu ataupun audio yang copyright free lah. Maksudnya saya akan dapatkan daripada YouTube library. Okey, anda boleh layari laman web YouTube, okey, youtube.com/audio-library. okey, dekat sini anda boleh dapatkan audio secara percuma dan dianya adalah copyright free. Okey, yang penting anda boleh gunakan audio ini untuk anda punya video lah. Itu yang paling penting. Kemudian dekat bahagian ni ada dua jenis. Jadi anda dekat sini, kalau anda tengok dekat bahagian attribution ni, okay, kalau anda nak pilih lagu-lagu ataupun audio yang anda tak nak berikan attribute ataupun credit, okay, anda boleh pilih attribution not required. Okay, anda boleh pilih kat sini. Jadi dia akan listkan lagu-lagu ataupun audio yang anda tak perlu berikan attribute. Okay, jadi kalau anda nak berikan attribute, anda boleh pilih lah dekat sini. Nanti anda kena berikan attribute dekat owner lah. Okay, tapi biasanya saya pilih attribution not required. Jadi saya tak perlu nak berikan credit ataupun attribute kepada owner. Okay, cara nak pakai dia, okay, anda boleh just terus download saja. Okay, anda kalau nak play, anda boleh try play, anda boleh dengar dululah. Okay, contohlah. Okay, anda boleh download dan kemudian anda akan masukkanlah dalam anda punya video. Okay, saya akan download file ini ataupun audio ni dan saya akan gunakan dalam saya punya video lah. Kemudian saya akan drag file ini ke dalam saya punya library ataupun pergi terus ke saya punya timeline. Okay, saya masukkan library lah. Okay, lagu yang saya download tadi saya akan masukkan sebagai lagu latar untuk saya punya video ni. Okay, jadi saya akan drag ke bahagian bawah. Okay, bahagian bawah lah, bawah sekali. Okay, dia dekat DaVinci Resolve ni anda boleh adjust dia punya size screen ni. Okay, contoh kalau anda nak tengok bahagian timeline ni, anda boleh drag saja. Okay, anda boleh besarkan macam tu. Okay, dekat bahagian timeline ni ada dua bahagian, yang satu atas adalah bahagian video dan bawah adalah bahagian audio. Okay, kalau anda nak masukkan audio, anda kena letak di bahagian bawah lah. Okay, yang atas audio ni adalah audio suara kita bercakap. Okay, yang bawah ni audio yang saya masukkan button sebelum ni. Okay, lepas tu yang bawah ni adalah lagu MP3 yang kita baru download daripada YouTube library. Okay, jadi saya akan masukkan dekat bahagian bawah. Okay, mungkin saya start cakap dekat sini lah. Okay, itu kita try play. Nak video channel anda banyak view, nak tip berkata YouTube, marketing dan design. Okay, ni mungkin anda kalau rasa lagu latar ni tak berapa sesuai, anda boleh pilih lagu lah. Okay, ni sebagai contoh je. Okay, kita nak jimat masa, anda boleh try nanti pilih lagu yang mungkin lebih menarik. Okay, jadi saya akan masukkan lagu ni. Okay, mungkin start daripada sini. Kemudian saya akan lowkan dia punya volume. Okay, mungkin dalam macam ni agaknya. Okay, kita try lah. Pastikan anda subscribe dan klik button. Okay, ni kita letak kat sini lah. Sebab intro tadi tu kita dah ada lagu kan. Okay, jadi kita akan start dekat sini.
zoom sikit. Okay, kita try play dan klik button loceng di bawah. Yang pertama, yang paling penting adalah anda kena pastikan kita rasa ataupun mungkin orang lebih terdorong untuk lihat sampai habis, sebab itu memang betul. Okay, mungkin kalau anda rasa lagunya ataupun audionya terlalu kuat, anda boleh kurangkan lagi lah volume dia. Okay, mungkin dalam macam ni betul apa yang dia cari. Okay, jadi anda kena faham ya macam mana kita nak cari keyword. Jadi kalau anda belum pernah tengok video, okay, saya rasa mungkin okey dengan lagu latar ni. Okay, jadi saya akan copy dia, copy dan saya akan paste lah, saya akan sambung dia. Okay, ni apa yang biasa saya buat lah. Okay, saya sambung dia panjang-panjang, paste. Okay, jadi sampai habis, kemudian saya akan potong lah ujung mungkin sampai sini. Okay, kita try tengok ujung ni, kita dah ada apa yang anda dah dapat daripada video saya kali ini. Sekiranya anda rasa ia okay, untuk video end screen ni kita dah ada sound latar. Okay, jadi saya biarkan dia. Okay, jadi saya letak sampai sini je. Saya rasa saya nak buat sound ni ataupun bunyi audio ni dia fade out lah, maksudnya dekat hujung dia akan fade, maksudnya lama-lama dia akan bunyi slow lah. Okay, jadi saya akan drag saja. Okay, anda boleh tengok dekat bahagian ni, anda boleh drag macam tu. Jadi nanti bila dah sampai sini dia akan slowkan lah bunyi, makin lama makin slow. Okay, kita dah settle masukkan audio untuk bunyi suara latar ataupun lagu. Okay, kemudian kalau anda rasa anda nak masukkan teks, okay, ini sebagai contoh lah, anda nak masukkan teks dekat video anda, jadi anda pergi ke bahagian title. Okay, dekat bahagian toolbox ni kalau anda tak ada, anda boleh klik pada effect library. Okay, anda boleh klik pada title. Okay, dekat sini ada berapa banyak title ataupun teks yang anda boleh pakai lah. Okay, ataupun kalau anda tak tahu, yang biasa saya pakai lah, yang saya biasa pakai, saya gunakan yang teks biasa ni. Saya akan drag je. Okay. Okay, ini adalah teks anda. Okay. Okay, kita boleh zoom besarkan. Okay. Ini adalah title tu. Kalau anda nak tukar warna, anda boleh double click kat sini. Anda boleh pilih warna lah. Okay, kemudian anda boleh pilih font. Okay, nak besarkan saiz dia macam ni contohnya. Okay, tapi kalau kita nak masukkan font saja ni mungkin tak nampak lah. Anda boleh masukkan box. Okay, ataupun anda boleh masukkan kotak di bahagian background dia. Okay, nanti saya akan tunjukkan macam mana. Okay, kalau anda rasa anda nak pakaikan teks saja macam ni, anda mungkin boleh try adjust lah apa yang patut dekat sini. Ini benda biasa, benda basic untuk anda adjust font. Okay, kalau anda nak ubah kedudukan dia, anda klik pada bahagian sini. Okay, klik. Okay, yang transform ni. Okay, anda klik, nanti dia akan keluar macam tu. Anda boleh drag lah anda nak letak dekat mana. Okay, contohlah anda nak letak dekat situ, anda boleh kecilkan. Okay, anda boleh letak lah teks apa anda nak. Okay, kemudian kita boleh try bold lah, contohlah macam tu. Kemudian kita boleh try rapatkan dia gunakan tracking ni. Okay, kemudian anda boleh klik pada bahagian ni semula untuk deselect lah. Okay. Okay, lepas tu kalau anda rasa anda nak masukkan background ataupun box, okay, anda pergi ke bahagian generators. Okay, anda boleh pilih solid color. Okay, solid color. Kemudian anda drag lah dekat bahagian mana anda nak masukkan, contohnya dekat sini. Okay. Yang warna purple ni adalah solid color, warna warna black lah. Okay. Kalau anda nak ubah warna dia, anda boleh double click sini, anda boleh pilih lah warna dia. Contoh anda nak warna kuning contohnya, kemudian klik OK. Okay, kita nak letak dia dekat bahagian bawah teks. Okay, jadi kita akan buat macam ni. Okay, saya akan drag, saya kecilkan, drag dia ke bawah supaya saya boleh nampak lah. Okay, untuk teks ni saya akan letakkan ke bahagian atas dan saya akan drag yang bahagian box ni di bahagian belakang lah. Kemudian saya akan transform dia ataupun saya resize dia. Okay, saya akan klik bahagian ni. Kemudian saya akan kecilkan dia. Okay, kemudian saya akan letak kat sini lah, contohlah macam ni. Saya letak dekat bahagian TV contohnya. Okay, kalau anda nak crop dia, anda boleh pilih bahagian crop ni. Crop, anda boleh crop lah. Macam tu crop. Okay. Kemudian anda boleh adjust dia. Anda boleh masukkan juga transition. Okay. Kalau anda nak tengok transition, anda boleh klik pada video transition. Okay, anda boleh pilih contohlah blur resolve contohnya yang biasa saya pakai. Okay, anda boleh klik dekat bahagian hujung ni untuk anda tandakan sebagai anda punya favorite. Okay, nanti dia akan keluar dekat sini supaya anda lepas ni mungkin anda senang nak cari lah. Anda boleh drag masukkan dekat bahagian ni contohnya. Okay, jadi nanti teks tu dia akan resolve lah macam tu. Okay, kemudian anda boleh fade in. Okay, fade in ataupun fade out.
Okay, dia start keluar, dia ada fade lah sikit. Dan start masuk, dia ada fade juga. Macam ni, okay. Kemudian kita letak transition juga dekat bahagian hujung ni. Okay, kita boleh try tengok. Biasanya ada dua video. Contohnya, dah akhir nanti akan ada ni lah. Biasanya ada dua video, lepas tu ada satu. Okay, ni adalah contoh video yang kita masukkan teks. Okay, benda ni adalah agak simple. Okay, anda boleh try nanti. Okay, kalau katalah untuk bahagian box ni anda nak transform dia, okay, anda boleh pusing dia, rotate dia, anda pergi ke bahagian, okay, anda pergi ke bahagian transform ini. Okay, kalau anda nampak kat sini ada satu center point dia, okay, sebab center point ni dekat dengan bahagian edge dia ni, jadi saya akan drag ni dulu. Okay, yang bahagian point ni anda boleh klik dan anda boleh drag lah, anda boleh pusing nak macam mana anda nak pusing dia. Okay, contohlah macam tu, ataupun anda boleh pusing dekat sini lah. Ni boleh pusing juga transform ni kat bahagian kat bahagian inspector ni. Kalau anda klik inspector, dia keluar lah kat sini. Kalau anda nak zoom, anda boleh klik dekat sini ataupun anda drag number kat sini, dia akan zoom lah. Ni mungkin anda boleh bermain sikit lah dengan dia punya setting kat sini lah. Contoh pitch ke. Okay, baik, seterusnya saya akan tunjukkan macam mana kita nak adjust sound dia. Okay, contohlah kalau katalah mungkin suara anda ni ada noise. Okay, jadi anda boleh hilangkan ataupun reduce noise tu dengan menggunakan efek Fairlight FX. Okay, saya akan tunjukkan. Okay, kita pergi ke bahagian bawah audio ni. Okay, kita drag sikit lah naik ke atas. Okay, ini adalah bahagian audio lah. Okay, kalau kata ada noise, anda pergi ke bahagian audio FX sebelah kiri ni. Okay, kemudian anda klik Fairlight. Kemudian anda cari noise reduction. Okay, ha, ni macam ni saya dah tanda sebagai favorite. Okay, anda boleh klik noise reduction ni, anda just drag dan anda masukkan ke bahagian sound ataupun dekat bahagian suara anda. Okay, kemudian anda klik pada auto speech mode, kemudian anda boleh dengar lah bunyi dia. End screen ni kalau boleh anda buat, biasanya ada dua. Kalau anda nak dengar bunyi noise yang dia dah buang, anda boleh klik dekat sini listen to noise only, dia akan keluarkan bunyi noise lah. Sebab video ni saya gunakan mic condenser, jadi dia tak ada noise sangat. Okay, kalau audio ataupun suara anda ada bunyi noise, okay, anda boleh gunakan noise reduction inilah. Okay, tapi pastikan anda klik pada auto speech mode. Okay, yang lain ni saya biasanya saya tak adjust, sebab saya kalau saya adjust saya takut dapat bunyi yang pelik-pelik, jadi saya biarkan je. Okay, saya pilih default. Okay, kemudian anda pangkah. Anda boleh tengok juga dekat bahagian inspector ni. Bahagian inspector ni adalah bahagian audio. Anda tengok bahagian audio, ada dua bahagian, video dan audio. Okay, untuk bahagian audio ni anda boleh tengok dekat bahagian bawah sekali. Kalau kita dah letakkan noise reduction, okay, dekat sini pun benda yang sama juga. Anda dah masukkan noise reduction, jadi dia akan keluar dekat sini juga. Okay, anda boleh setting. Apa yang biasa saya buat juga untuk bahagian ini, clip equalizer. Okay, saya akan naikkan bass suara sikit je lah. Okay, contoh saya akan on dekat sini. Kemudian nombor 2 ni, poin nombor 2 ni saya akan naikkan sikit je macam tu. Okey, ni bergantung pada anda punya audio eh. Ni tak semestinya sama macam saya punya setting. Contohnya yang saya buat sekarang, satu video saya share video yang related. Okey, lagi lepas tu kalau kata suara anda mungkin dekat sini slow, okey, jadi anda boleh pergi ke bahagian atas ni, klik volume tu anda boleh naikkan sikit lah. Boleh naikkan 2 dB ataupun 4 dB, ni bergantung pada audio anda juga. Okey, contohlah kalau anda naikkan dia akan nampak macam tu lah. Nampak eh. Janganlah kuat sangat. Kalau kuat sangat takut nanti pecah dekat YouTube. Anda kena test jugalah ni nanti. Okay, kita dah setting dan adjust kita punya audio. Okay, kemudian kita akan save. Okay, macam mana kita nak save? Okay, anda pergi ke bahagian bawah ini, bahagian deliver. Kemudian anda pergi ke bahagian atas kiri ni, anda klik pada YouTube 1080p ni. Anda klik dan anda masukkan nama video anda. Contohnya test vid. Kemudian saya pilih location dia. Okay, browse. Okay, di sini test video. Okay, save. Okay, dia dah pilih. Okay, bahagian atas ni anda rename dan bahagian bawah ni location anda nak save lah. Okay, yang lain ni saya biarkan, saya tak adjust apa-apa. Okay, saya biarkan. Kalau anda nak tukar MP4, mungkin anda boleh tukar format MP4, tapi saya biarkan dia dalam MOV ataupun QuickTime lah, saya biarkan. Kemudian okay, anda boleh add to render queue. Jadi nanti dia akan letak queue dekat sini lah. Macam contoh video ni saya dah pernah render hari tu. Okay, jadi saya pangkal yang ni. Mungkin kalau anda ada edit yang baru atau anda nak rename baru, anda buat yang barulah. Anda klik add to render queue. Kemudian bila dah ada job dekat bahagian kanan ni, anda boleh klik pada start render untuk anda start save ataupun render dia. Okay, anda tengok dekat sini dalam lebih kurang 15 minit lah. Kemudian jangan lupa projek anda ni anda save saja. Okay, anda file save. Okay, dekat sini nanti
ataupun anda tekan Ctrl S untuk save. Ha, sebab kalau anda tak save, takut nanti anda nak edit balik susahlah. Okay, jadi kita akan tunggu sampai dia habis render. Okay, video yang kita render tadi dah siap. Okay, ini contohnya. Hai, assalamualaikum dan selamat datang. Okay, ini adalah contohlah video yang kita dah render tadi. Okay, dalam 11 minit. Okay, kita dah berjaya hasilkan video yang complete. Video YouTube yang agak menarik pada saya sebab ianya betul-betul dah complete. Kita ada intro, outro, kemudian kita ada call to action. Okay, jadi mungkin lepas ni kalau anda rasa anda ada idea, mungkin anda boleh cuba sendiri hasilkan video yang lagi menarik. Mungkin lepas ni saya akan share juga video-video tambahan mengenai DaVinci Resolve. Ataupun jika anda ada request untuk saya share tutorial-tutorial lain, anda boleh just komen dekat bahagian di bawah. Mungkin saya akan pertimbangkan mana yang saya boleh saya share, saya akan share insyaAllah. Okay, jadi kita akan bertemu lagi dalam video-video saya akan datang. Sekian, bye-bye. Apa yang anda dapat daripada video kali ini? Sekiranya anda rasa ianya bermanfaat, pastikan anda like, komen dan share kepada orang lain supaya orang lain dapat manfaat yang sama. Jadi jangan lupa subscribe dan klik butang loceng di bawah. Okay, bye-bye.